Bakwan, labu kuning. Pertama, kita serut kasar dulu labu kuning dan wortel. Campurkan dengan cincangan daun bawang seledri, bawang merah, bawang putih, dan juga kecap ikan. Tambahkan garam, kaldu bubuk, sedikit tepung terigu, telur, dan air bila perlu. Aduk rata, lalu goreng dalam minyak panas dengan api sedang sampai betul-betul matang. Dah jadi deh. Gampang kan? Bakwan labu kuning siap dihidangkan dengan cocolan sambal cuka. Semoga berguna.